kan? Tiba masanya untuk umumkan keputusannya. Tapi sebelum itu, kenapa? Tak nak keputusan? Tapi bawa balik aja. Okey. Kita akan mulakan dulu dengan keputusan cabaran anugerah dahulu ya. Okey, boleh? Boleh. Sepanjang siri anugerah, peserta telah melalui 4 cabaran anugerah dan pemenangnya akan diumumkan melalui klip-klip berikut. Yang pertama ialah cabaran koreografi dan pemenangnya ialah... Kita saksikan. Wah, dah boleh jadi jantan joget lah lepas ni. Tak baik, lelaki. Okey, seterusnya ialah untuk cabaran pengacaraan. Dan pemenang bagi cabaran pengacaraan ialah kita saksikan klip ini. Pemenang bagi cabaran pengacaraan, berikan tepukan untuk Nurul. Tahniah Nurul. Seterusnya, pemenang bagi cabaran media pula. Mari kita saksikan. Dan bagi cabaran yang baru saja dilalui, cabaran penulisan lirik, pemenangnya ialah... Tahniah kami ucapkan kepada Rahayu Ridwan. Sia-sia beliau termenung dekat tepi pantai di Pulau Ubin. Okey. Nervous. Sekarang kini tiba masanya untuk keputusan yang dinanti-nantikan. Keputusan pada malam ini telah diaudit oleh KPMG. Kami mengundang 3 finalis untuk tampil ke hadapan. Mereka telah bekerja keras untuk sampai ke saat ini. Tapi hanya satu yang akan bergelar juara. Kami akan mengumumkan pemenang tempat ketiga dahulu. Siapakah yang ada berada di tempat ketiga? Siapa? Pemenang bagi tempat ketiga jatuh kepada 1, 2, 3 Erlina. Ya, tahniah Erlina. Kita tinggal Shikin dan juga Rahayu Ridwan. Siapakah di antara mereka yang akan berjaya? Siapa yang anda rasa menjadi juara Anugerah 2011? Katakan sekarang. Siapa fikir Shikin yang menjadi juara? Siapa rasa Rahayu yang sepatutnya menjadi juara? Kami akan umumkan keputusan bagi juara dahulu, ya. Muka-muka panel juri kita semuanya pun nervous. Awak dah makan? Sudah. Dah. Awak dah makan semua? Okey. Saya pilih keputusannya. Juara Anugerah 2011.
jatuh kepada Rahayu. Kini kita undang juara anugerah 2009 Sarah Akila untuk sampaikan trofi kepada juara anugerah 2011. Silakan Sarah Akila. Sekali lagi, juara anugerah 2011 Rahayu. Okey, sebentar saja lagi juara anugerah akan menyampaikan lagu kemenangannya. Tapi sebelum itu kami ingin merakamkan penghargaan kepada tetamu terhormat kita yang telah memeriahkan lagi acara malam ini. Terima kasih kepada Menteri di Pejabat Perdana Menteri, merangkap Menteri Kedua Ehwal Dalam Negeri dan Menteri Kedua Perdagangan dan Perusahaan Encik S. Iswaran. Thank you sir for gracing the event. Thank you sir. Terima kasih juga kami ucapkan kepada pengerusi MediaCorp, Encik Teo Ming Kien. Thank you, sir. Thank you, sir. Dan terima kasih juga kami ucapkan kepada semua yang telah menjayakan Anugerah 2011. Inilah dia juara Anugerah, Rahayu Ridwan dengan lagunya, Aku Permisi.